Inilah rumah yang aku nak tunjuk tu. Murah betul, kena dengan apa yang kau nak. Serius lah rumah ni. Fox ingat lagi scene tu. Tapi so macam mana Nurin? Nurin terima Fox ke tak? Tak boleh lah. Kau reject Fox macam tu je, tak apa. Fox tak akan tabah. Cuma Dia hati dari mana tu? Dia first day lagi. kenapa tak cakap awal-awal? Hai, tak boleh jadi ni. Pergi keluar mana-mana semua naik basikal. Otak aku tetap serabut juga. Hai, macam mana nak buat ni? So, hobi Fox adalah melukis. Jadi salah satu cara untuk Fox hilangkan serabut Fox ni adalah dengan melukis dia sendiri. Fox kena lukis Nurin sekarang juga. Takkan tak ada page kosong? Aduh, hujan ni lah buat masalah. Susah ada page kosong sikit. Lukis dia ni, Fox asyik fikir dia tiap-tiap saat pula ni. Scene tu masih tak hilang daripada memori Fox lah. Aku buat ni. Hujan dah berhenti lah. Siap pun aku lukis. Lepas ni colour pula. Fox tak kisah orang nak kata apa. Orang lain tak faham apa yang Fox rasa.
Siap lukisan ni. Terukirlah semua perasaan Fox atas lukisan ni. Dah pukul berapa dah ni? Tinggal background je. Akhirnya siap juga. Tok. Ada orang ke? Siapa orang tu? Anjing, mesti ada orang. Oh, Nurin. Hah? Kenapa tak cakap? Kenapa tak ngaku suka Nurin time kerja dulu? Macam ni, cuba bayangkan kalau Fox mengaku. Mesti Fox marah kat orang yang akan bagi Nurin buat kerja. Kalau Fox marah kat bos macam mana? Fox takkan jadi gila kot kalau Fox tak dapat dia. Takkanlah Fox boleh jadi gila sebabkan benda-benda kecil macam ni. Lagipun aku kahwin lambat lagi. Umur 28. Umur 27 aku cari mak kan. Dan gambar ni pula kita simpan. Okay, sebelum tu korang tengok channel Airil Azri. Dia ada buat banyak prank. Dia edit gunakan master tapi edit macam pro. So baik korang tengok kalau korang boring semua. And Fox nak gimana? Tak ada nak bagi orang lukisan ni Fox simpan. And Fox nak pergi buat music video jap. And last nak cakap baju ni best. Ciao.
cut. Aku dah penat berlakon jadi gila ni.